Assalamualaikum and welcome back to my channel di mana aku berkongsikan dengan korang kisah seram, kisah misteri, kisah jenayah slash tragedi yang pernah berlaku atau akan berlaku di dunia kita ini Yes! So pada hari ini aku ada satu benda yang aku nak kongsikan dengan korang Amboi, surat babe, surat ha, Amboi, surat Okay, so dalam surat ni ataupun dalam kertas ni basically it's a print out lah merupakan dua kisah seram yang dikongsikan oleh aku oleh dua subscriber melalui email aku lah. So kalau kata antara kurang-kurang yang mana ada uh, di subscriber aku ataupun views views aku yang sedang menonton Hey Shadow Channel, kalau kurang nak kongsikan pengalaman seram kurang kurang boleh drop di email kat bawah ni. Okay, kalau tak nampak email ni, aku akan tinggalkan link dekat bawah komen. Uh, bukan komen dia uh, dekat bawah caption kat bawah tu lah. Ah, ha, sedang cerita jam tu lah. Kurang boleh scroll kat bawah, Korang boleh tengok email address tu. And kalau kurang ada cerita atau pengalaman seram, kurang boleh lah kongsikan uh, dekat email aku. Alright. So aku tak perlukan kertas ni. Alright. Uh, sebab semua story tu dah ada dalam sini and aku akan kongsikan dengan korang dua kisah. Ha uh, bukan satu, dua kisah tentang pengalaman yang dialami oleh kedua-dua subscriber ni. So, tanpa membuang masa, jom kita pendengarkan kisah seram malam ini. Let's go. Alright, sebelum aku mulakan dengan kisah pada hari ini, aku just nak bagi tahu korang sekiranya korang terdengar ada bunyi muzik berjoget ke apa, jangan risau itu bukan gangguan apa ke dalam studio aku. Itu merupakan salah satu muzik yang dimainkan oleh salah satu unit dekat bangunan dekat area studio aku ni. Okey, yang habis kuat aku tak tahu kenapa, mungkin dia tengah nak enjoy ke apa. And siap berjoget-joget ke apa aku tak tahu. Right, tu terpulang pada orang. And sekiranya korang terdengar, aku minta maaf. Okey, and ha uh, aku harap korang boleh fokus pada kisah yang bakal aku kongsikan pada hari ini so kisah kita bermula dengan perkongsian daripada seorang subscriber aku ni di mana dia mengalami satu pengalaman yang dia sampai hari ini tak boleh nak lupa and setiasa menjadi tanda tanya buat diri dia sebab apa sampai hari ini dia tak boleh nak brain apa yang dah berlaku ke atas diri dia so kisah ni bermula ketika Dean hashtag bukan nama sebenar masih di zaman persekolahannya lagi alright so insiden ni berlaku pada tahun 2003 di mana Dean baru berumur 13 tahun and baru saja nak masuk ke sekolah Menengah. Din merupakan salah seorang pelajar yang terpilih untuk masuk ke sekolah berasrama penuh. Tapi okay, pada asalnya dia tak plan pun nak masuk sekolah asrama. Tapi lah lah entah macam mana disebabkan aa, dia punya aa, grade ataupun dia punya keputusan aa, UPSR dia pada waktu itu merupakan salah satu keputusan cemerlang. So dia terpilih untuk masuk ke salah satu asrama penuh di Bentong, Pahang. So macam biasa ke semua pelajar-pelajar yang baru sahaja nak masuk ke sekolah asrama tersebut akan diberilah segala taklimat, segala kira macam apa panggil nama tu? Introduction, bukan introduction. Ha, introduction tu betul lah tapi macam biasalah orang akan adakan macam sesi pengenalan. Okey, bawa area tempat-tempat mengenalkan, membiasakan diri, sorry bukan mengenalkan, membiasakan diri dengan kawasan sekolah tersebut. Contohnya mana surau, mana kantin, mana kelas-kelas, padang lah, apa benda semua tu. Okay, and ialah sekolah asrama tersebut boleh dikatakan besar. And macam biasalah bila kita cakap pasal sekolah asrama ni, confirm akan ada senior-senior yang akan kacau yang junior-junior yang baru nak masuk ni. Okay, macam-macam benda lah diorang akan cakap, eh berjaga-jaga dengan kawasan ni lah. Ada contohnya ada Puntianak lah, ada Lansui lah, ada Toyol lah, Jenglot lah. Macam-macam lah benda diorang akan bagi tahu untuk menakutkan junior-junior yang baru saja masuk ke sekolah berasrama. And yes, aku tak nafikan banyak kisah yang kita pernah dengar berkenaan dengan sekolah-sekolah asrama ni. Kadang-kadang bukan sekolah and also universiti-universiti yang mana yang ada asrama adalah beberapa pengalaman-pengalaman yang agak mengerikan. Kadang-kadang ada story yang aku dengar macam apa gila hardcore weh. Tapi yes, sekolah asrama tak lari daripada semua kisah-kisah macam ni. And seperti kisah yang aku akan kongsikan dengan korang pada hari ini, di mana Dean mengalami satu pengalaman yang dia tidak boleh lupakan. So hari-hari Dean akan berlalu seperti biasa Dean akan pergi ke kelas-kelas yang mana mengikut jadual yang telah ditentukan. <coughs> Maaf, boleh pula tiba-tiba tersekat aku tak tahu I love ke apa tiba-tiba kering pula tekak. Oh boy. Ah, right. Roll back. So, hari-hari Din berlalu macam biasa di mana Din akan menghadiri segala kelas yang telah diaturkan mengikut jadual yang ditetapkan. Right? And jadual tu bukan hanya fully on teori kira mata pelajaran saja, Dia adalah aktiviti-aktiviti kurikulum -aktiviti yang lebih. Contohnya bersukan ke ataupun uh, tukang kayu. Tukang kayu ke? Eh? Yang penukangan. Salah tu. Macam salah aja bahasa tu. Yang tukang kemahiran hidup lah. Kemahiran hidup. Okay? Kemahiran hidup dan macam-macam lagi lah dia, dia orang ada aktiviti-aktiviti dia orang supaya masa-masa dia orang tak terbazir macam tu je Iyalah, kau bayangkan kau stay kat asrama kalau kau tak ada plan aktiviti-aktiviti ni memang boring lah kan memang kau duduk dalam bilik je so Dan melalui setiap hari dia macam biasa kita okay, ada apa yang ekstrim dan pada waktu yang sama Dan pun berkenalan dengan seorang Uh, student juga yang sama umur dengan dia yang end up akhirnya menjadi salah satu kawan rapat dia di sekolah asrama tersebut. And cantik pula kan kau ada member kawan rapat kau yang stay sama dorm dengan kau. So dalam dorm tu Dan akan tidur di tingkat atas and kawan dia yang bernama Saleh bukan nama sebenar akan tidur di bawah. Hu, kita berhenti kejap. Bila aku teringat balik zaman sekolah asrama lu aku pernahlah mengalami uh, beberapa ketika di zaman sekolah asrama lu. Eish memang lain macam lah feeling dia tapi syok kan macam-macam benda kau boleh buat kan walaupun kau ada aktiviti-aktiviti kau ada jugalah waktu-waktu tertentu di mana orang kata waktu bebas ha, time tu lah kau boleh lepak ke apa ke atau apalah sekalipun tak kisahlah so bagi aku at that one point of life memang fun lah sekolah asrama ni kan bukan nak kata sekolah asrama ni lonely ke ataupun boring ke apa cuma beza dia that kau takde dengan keluarga kau tu je keluarga baru kau merupakan rakan-rakan kau yang kau kenal dekat sekolah asrama tersebut. So kembali kepada cerita yang tadi tu, ha, tadi tu iklan, okey, iklan sekejap. So kembali kepada cerita, boleh dikatakan sepanjang kehidupan Din dan juga Salih dan rakan-rakan dia yang lain dekat asrama tersebut macam biasalah tiada apa yang menggerunkan berlaku ataupun tak ada benda yang nampak scary pun. So macam biasa kalau katalah orang kena pergi tandas tengah-tengah malam ke apa Sentiasa berteman and sentiasa ada security card yang akan buat ronda-ronda Untuk check lah situasi pelajar okey ke tak ke apa Semua benda tu biasalah security kan Tapi ada satu hari ni di mana alright So time tu cuti lah okay. cuti dia bukan cuti panjang tapi dia pada kebetulan pada minggu tu hari Isnin merupakan hari pelepasan am amboi pelepasan am macam itulah public holiday senang cerita okey so obviously cuti akan jadi Sabtu Ahad Isnin so ada setengah pelajar yang mana berpeluang untuk pulang ke rumah akan dapat chance lah untuk pulang ke rumah and kebetulan pada waktu itu Dean rasa macam macam malas lah nak balik kan ada 3 hari macam tu might as well dia stay lah uh, asrama and then pada waktu yang sama dia boleh ulang kaji segala mata pelajaran yang dia tertinggal ke apa and Saleh pun yang mengikut uh, kisah ni Aa, kedua ibu bapa Saleh tak dapat nak jemput dia untuk pulang ke rumah akibat hal-hal yang tertentu. So, end up dalam dorm tu ada lebih kurang tak silap aku dan 10. Okay, dan 10 pelajar share satu dorm. Dan pada minggu tu hanya tinggal Saleh dan Din sahaja dekat dorm tersebut. So pada petang Jumaat everything seems macam biasa, tak ada apa yang uh, pelik ke apa, aktiviti dia orang still macam macam normal, just that adalah nampak ibu bapa yang mana datang untuk jemput anak-anak dia orang balik and obviously Dan dan Saleh pun terasa macam rindu juga bila tengok member, -member semua balik dengan ahli keluarga semua dan dia orang dekat sekolah kan, tapi iyalah itu keputusan masing-masing. Dan, dan pun memang tak nak balik and Saleh pun memang tak ada chance nak balik. So dia orang pun end up stay dekat dorm tersebut. So pada pagi Sabtu, okey ketika Dan bangun pada waktu pagi, macam biasa dia orang akan buat aktiviti solat subuh and everything all. So aktiviti Dan bersama Saleh pada waktu itu memang orang dapat masa bebas lah. Okay, orang boleh buat macam-macam lah. Orang nak pergi ke perpustakaan ke And then diorang adalah diberi kelonggaran sikit untuk keluar dari kawasan sekolah untuk beli perkakas ataupun apa-apa benda yang diorang nak belilah daripada luar tu tapi ada waktunya. So selepas dah buat semua aktiviti, semua berbagai kan lepas si Dan dengan si Saleh keluar beli barang, everything all bila diorang balik dan lepas tu Dan tiba dipanggil oleh cikgu salah satu cikgu yang stay dekat asrama tersebut katanya nak brief something dekat Dan. So Dan pun pergi dan Saleh cakap tak okay lah, takpelah nanti kita jumpa dalam bilik. So lepas tu, lepas Dan nak jumpa cikgu tu semua Everything all macam biasa. Semua tak ada apa-apa lah. Tak ada apa-apa yang serious. Just that cikgu tersebut adalah bagi beberapa latihan untuk Dan dan Sally buat. So, Dan pun okey lah. Fine. Dia nak balik ke dorm dia. Dia masuk ke bilik and dia tersedar ada satu surat yang berada di atas meja. Di dalam dorm tersebut lah. Okay. Meja belajar tu lah. So, Dan pun nak ambil surat tu and nak baca. Tapi sebelum sempat Dan nak buka surat tu, tiba-tiba ada ketukan di pintu bilik dom tersebut and Din pun terpandang lah macam eh Salih ah, ha, Salih time tu Salih nak masuk ke dom Yang Salih tanya Din eh kau buat apa tu dan Din pun cakap oh takde aku ada surat ni yang Salih pun cakap, eh tak apa letak surat tu, tak penting pun Entah apa, apa tadi, diorang ada bagi surat-surat semua kan So, Din pun terfikir macam Oh, mungkin security kat bagi kot Nak bagi, apa Uh, amaran ke ataupun nak bagi apa peraturan untuk dah tiga hari cuti kan tak, ada, ram tak ramai orang dekat uh, apa sekolah tersebut so adalah mungkin set-set peraturan yang baru ke apa so Dan pun macam Okay adalah letak surat tu kat tepi and end up keluar dengan salih ya, lepak dekat kawasan luar tu so Din pun lepak dekat kawasan luar dengan salih sembang-sembang macam biasa kan and uh, sambil minum air yang orang beli tu Yang tengah-tengah salah sembang tu tiba-tiba ada satu cikgu lalu tau ada satu cikgu lalu cikgu tu terpandang kat orang dan Din pun tegur lah cikgu tersebut and cikgu tu tanya Din, kau buat apa Din? dan Din pun macam oh tak ada saja lepak dengan salih dan cikgu macam salih dan uh, Din pun macam ah yelah salih oh dan cikgu pun cikgu tersebut macam Oh, okey, okey, fine, fine. Uh, just jaga dirilah. Jangan pelik-pelik sangat kan. Hari-hari dah nak senja ni. So, Din pun macam okey uh, fine. Uh, tak ada apa-apa lah. Din dengan Saleh pun continue sembang sampailah waktu maghrib. Din pun cakap dengan Saleh, jomlah kita pergi ke surau untuk solat. Dan Saleh pun beritahu Din, kau pergi dulu, kejap lagi aku datang. So, Din pun pergilah ke surau dan beberapa pelajar yang tertinggal, <laughs> tertinggal yang ada dekat kawasan sekolah tersebut pun turut melakukan solat juga. Tapi lepas selesai solat semua, Din sedar satu benda. Salih tak ada dalam surau tersebut. So, Din macam, eh, pelik Salih ni selalu tak pernah miss dengan aku. Kalau aku ajak dia pergi surau, confirm dia ni ada. Tapi kenapa tiba-tiba tak ada? So, Din dah pelik lah. Tapi tak apalah. Dan lepas elok eh, Din keluar, dan tiba-tiba Salih ada dekat kawasan luar surau tersebut lah. Dan Din pun panggil lah, eh Salih, mana kau pergi tadi? Kenapa kau tak join solat sekali? Dan Salih pun cakap, eh ada, aku duduk kat belakang. Duduk kat belakang. Din pelik. Sebab tadi, time solat tadi aku pandang belakang tak ada pula kau kau belakang. Dan Salih pun bagi tahu oh tak ada lepas dah habis solat semua aku dah keluar dah. Itulah kata penerangan bagi Salih lah. So Din pun cakap okay lah fine so dua pun mula aktiviti malam dua orang and makan everything all and sembang-sembang lah lepas tu solat isyak and kemudian dua orang adalah waktu dua orang waktu tu tak silap aku pukul 9 jam tu kot dua orang dah kena masuk bilik and ti masuk tidur lah dengan kata lain so Salih pun ambil macam macam cerita tadi salih dekat aa, katil bawah and then berada di apa aa, katil belah atas. So dua orang pun biasalah sebelum tidur si masih biasa dan salih tiba-tiba cakap, "Eh, Din, kau tak pernah terfikir kita dua je dalam bilik. Apa kena jadi eh kalau tiba-tiba ada benda yang tak manis berlaku kan? datanglah hantu ke apa kan?" Dan Din pun macam, Eh, mulut kau, kau hajar betul lah." Cuba ada insurans sikit mulut kau kan Dan tiba-tiba ada hantu betul datang kan Tak jadi apa kan Dan Saleh pun cakap Alah Actually ada je hantu tu Tapi kau je kadang-kadang tak sedar Dan dia cakap Eh apa masuk kau kan Dan Saleh hanya gelak And kemudian diorang pun end up Saleh pun beritahu Dah lah masuk tidur lah Tak payah layan lah Kau aja gurau dengan kau And pada keesokan harinya Bila Din bangun untuk solat subuh Yelah bilik dom tersebut gelap kan Pada waktu tu baru pukul Dalam 5 pagi jam tu bila Din bangun nak pergi ke tandas nak mandi everything all. So Din turun lah katil. Bila Din turun katil, Din tengok eh Salih dah tak ada dah katil. Ui awal tu Salih ni. Eh. Enggak bangun tak pergi tu orang. Kan tinggal aku dalam dom ni seorang-seorang. Gelap mat kalau ada apa-apa kan. Dah lah malam semalam cakap pasal hantu bagai semua kan. So Din pun macam okey lah fine lah. Dia pun Din pun pergilah ke tandas. So bila Din pergi ke tandas, Mestilah nak mandi everything all. Dan dia Dan terdengar macam bunyi tapak kaki dalam tandas tau. Dan Din pun cakap, Salih, tungkau ke Salih? Salih! Tiba terdengar sahutan Ah ha, Din, aku ni kau buat apa tu? Lah, Salih, kau dah mandi ke? Kenapa kau tak gerak aku? Dan Salih pun cakap, "Alah, tak apa, aku tengok kau tidur best Aku ingat nak biarkan kau tidur a." Dan Din macam, "Eh, dah tak eloklah macam tu kan. Nanti miss subuh." Dan Salih pun cakap, "Alah, kau macam tak biasa pula miss subuh ni. Kan kau pernah je miss subuh sebelum kau masuk sekolah asrama." Dan Din terfikir, "Eh, tak pernah pula dia bagi tahu kat Salih dia miss solat subuh sebelum dia masuk sulat, apa sebelum dia masuk asrama." Sebab tu semua kisah-kisah sebelum masuk asrama dia tak pernah kongsi pun dengan Saleh so Din dah pelik so Din pun intai lah daripada yang pintu tandas tu so, dia intai sikit-sikit so memang dia nampak Saleh tengah ada dekat depan tempat singki tu kan tak tahu dia tengah buat apa tapi apa yang dia nampak is that Saleh hanya berdiri menghadap cermin tersebut tanpa berbuat apa-apa and disebabkan yelah time tu Din tengah mandi everything muka basah and everything So dia tak nampak lah jelas ke apa Tapi apa yang dia sedar is that Dia macam seolah-olah tak nampak uh, Bayangan daripada cermin tau uh, Bayangan salih kat cermin tu So Din pun macam abaikan lah So elok Din keluar je dan eh, Tapi again salih tak ada dalam tandas tu So, so dia macam, ai dia ni budak ni Kejap ada, kejap tak ada, dia macam biskut pula kan Apa masalah kau ni So Din pun dah, dah kosok gigi everything all Masuk ke dom dia, berpakaian eh, ha, semua and terus pergi ke surau untuk solat subuh. And again, bila lepas selesai ni solat subuh, dia tak jumpa si Saleh. So, dia pun dah pelik lah. Ha. Saleh ni pergi mana? Kejap ada, kejap tak ada semua benda. So, elok dia keluar daripada surau. Again, dia akan nampak Saleh berkeliaran dekat kawasan surau. And then, Dan pun cakap, Eh, Saleh, kau tak solat subuh ke? Dan Saleh pun cakap, kau ni tak api-api tanya soalan yang sama. Semalam time migrate pun sama, time isyak pun sama. Kan? Apa masalah kau? Aku ada kat belakang lah. Ha. Kau je yang tak nampak Din dah pelik lah Ay, Apa hal kan So macam tak logik lah So macam biasa Din pun uh, Melakukan aktiviti dia pada hari tu Macam biasa Okay breakfast Everything all Dan lepas tu Tiba-tiba lepas breakfast Dia tak jumpa salih tau dia tak jumpa Salih and dia tak tahu mana Salih Dia cari, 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 cari Dan Din pun macam Tak apa lah, biarlah si Salih tu mungkin dia keluar kot kan tak bagi aku wajar. so Dean pun naik ke dom dia and bila dia naik baru dia teringat akan surat yang dia terjumpa di atas meja malam malam sebelum tu lah so Dean pun buka surat tu and bila Dean baca surat tu surat tu mengatakan bahawa Saleh sebenarnya telah pulang ke rumah dengan keluarga dia last minute disebabkan salah satu ahli keluarga Saleh telah meninggal dunia and dan Dean pun macam pelik ni mungkin dibalik tak di kot tapi tak mungkin surat ni diberi semalam dan semalam salih ada so Dan pun pelik dan lepas tu Dan tutup surat tu dia cek barang-barang salih Memang tak ada Salih punya barang semua tak ada dalam bilik tersebut So Dan dah pelik lah So apa lagi Dia teringat akan cikgu yang lalu Yang nampak Dan uh, malam apa petang malam semalam tu Dia pun approach lah Dia pergi cari cikgu tu And kebetulan cikgu tu ada dekat kawasan sekolah dia pun tanya dekat cikgu tu, cikgu, si Salih balik rumah ke ataupun Salih ada dekat sekolah? And cikgu cakap, apa kau merepek ni, Din? Kan Salih dah balik semalam. Dia bagi cikgu yang dia tinggalkan surat dekat atas meja uh, dom tu bagi kau yang dia balik sebab time tu kan kau kena panggil dengan cikgu lagi satu. Dan Din pun macam, eh tapi cikgu semalam saya lepak dengan Salih. Mana ada Salih balik? Dan cikgu macam, hmm, mana ada Kamu seorang Sebab tu cikgu tanya kau semalam Kau buat apa? Kan? Kau sembang dengan siapa? Dan dia cakap, Saya sembang dengan Salih lah Tak ada Cikgu tak nampak kau sembang dengan Salih Kau nampak kau sembang dengan seorang Saya eh, takkan cikgu tak nampak air botol lagi satu Memang ada air botol lagi satu Tapi air botol tu tak minum Tak ada siapa sentuh pun Dan dia dah pelik And sepanjang momen tu automatically Din dah rasa gerun semacam sebab rupanya selama dia sembang dia tengah lepak dengan si Saleh tu rupanya itu bukan salih terus lepas insiden tersebut si Dan pun tanyalah pelajar-pelajar lain yang mana ada kosong dekat bilik diorang untuk stay dengan diorang sebab sekarang Dan dah tinggal seorang dekat dom tu and kebetulan nasib baiklah adalah beberapa bilik lagi yang ada 2-3 lagi pelajar so diorang pun benarkan lepas diorang dengar apa yang telah terjadi pada si Dan ni and sampai ke hari ni Dan tak tahu apa yang telah berlaku pada waktu itu tapi apa yang senior-senior cakap dekat dia is that Dan telah diganggu oleh satu makhluk yang suka menyerupai tapi dia tak adalah nak buat gangguan-gangguan besar dia just suka menyerupai seseorang and kemudian dia sekadar dia macam menyakat ataupun bergurau macam tu lah ha, dia tak adalah ekstrim-ekstrim semua tapi bagi Dan itu adalah satu pengalaman yang bagi dia amat seram and also misteri untuk Dan so apa pendapat korang tentang kisah ni lain macam wip kan kau bayangkan sepanjang kau orang lepaklah kau nampak benda tu depan-depan macam memang real lah tapi rupanya itu bukan member kau orang kau bayangkan kau orang sendiri fikirlah kan macam mana pengalaman tu kalau kena kat diri kau orang huh, memang tak manis weh So, kisah seterusnya yang bakal aku kongsikan dengan korang Berkenaan pengalaman yang dialami oleh Anand Bukan nama sebenar Di mana dia melakukan kerja sampingan Iaitu menjadi salah seorang pemandu Grab So, Anand ni merupakan seorang pelajar di sebuah universiti Pada waktu yang sama, dia ingin kira macam dapat duit yang lebih And dia pun decide untuk buat kerja Grab lah Okay, hantar penumpang and everything all. So, Ana ni dia akan sentiasa memandu grab pada waktu malam. Di mana bagi dia, kat situlah dia selalu mendapat duit yang lebih. Ialah pada waktu malam, dia dapat bermacam-macam jenis pelanggan. Ada yang mabuk lah. Ada yang jenis pelik-pelik lah. Macam-macam lah. So, sebab tu dia akan pilih waktu malam. Sebab time tu lah dia akan buat duit yang lebih. Right? Anand tak kisahlah penat ke apa. Sebab itu waktu muda dia, dia nak make sure walaupun dia masih belajar at the same time dia ada duit yang lebih untuk dia buat apa dia buat belanja lah sampailah satu hari ni di mana satu insiden ni lah senang cerita satu insiden ni di mana Anand takkan lupakan and sampai satu tahap Anand decide untuk berhenti daripada memandu Grab So insiden ni berlaku pada tahun 2017 pada waktu itu merupakan hari Jumaat di mana selepas uh, si Anand dah selesai kelas dia semua Dia dah balik, dia dah makan everything all And dia macam biasa get ready untuk melakukan tugas dia sebagai pemandu grab So malam ni bungla macam biasa lah Tak ada apa-apa yang ekstrim ke apa And time tu Jumat lah And orang yang jenis parti-parti semua benda akan pergilah dekat KL everything all So dia pun hantarlah Obviously bayaran pada waktu tersebut lebih mahal banding waktu-waktu lain So bagi Anand, bagi dia malam tu kira dia macam untung banyak lah kan. Non-stop customer kan. Tertiba pula malam tu ramai Sampailah dekat pukul 2, pukul 3 macam tu Di mana dia sedar yang dah tak ramai Sangat pelanggan untuk order grab Sampailah tengah-tengah dia duduk Dekat tepi jalan, relax kan. dia, dia dapatlah satu notification dekat phone dia untuk jemput satu pelanggan dia yang berada luar daripada kawasan KL. Ana macam eh takkan tak ada driver dekat kawasan tu kot. So Ana macam fikir hmm harga macam menarik. So better dia ambil lah. So Ana pun ambil benda tu. And then Anand pun drive lah keluar daripada KL dan pergi ke salah satu tempat ni yang berada di kawasan luar KL lah. Okay, senang cerita. So, mana kawasan tersebut? Uh, dalam story tu dia tak cerita lah nama kawasan tersebut. Tapi apa yang dia bagi gambaran kawasan tersebut, dia merupakan satu kawasan perkampungan. Ha, macam aku tak terkejut lah dekat KL. Luar sekolah keluar dekat KL, ada beberapa tempat yang nampak macam area perkampungan and everything all. So, tempat tu berhutan. Okay, standard lah. Berhutan and everything all. So, Anand macam pelik lah. Ay, tak pernah dia dapat customer yang macam ni kan. Tapi dia tak kisah lah. Sebab dia tahu yang untung yang dia akan dapat daripada uh, pelanggan tu memang cantik lah lumayan lah sebab daripada rumah pelanggan tersebut ke kawasan yang nak pergi tu jauh memang untung banyak lah kan cerita dia so Anand tak kisahlah apa benda pun dia continue lah perjalanan dia so makin lama dia drive dia notice keadaan di kawasan sekeliling dia makin macam bukan nak kata gelap memanglah malam gelap kan tapi macam tak ada lampu lah okay, makin lama makin gelap and then berhutan tebal makin tebal pula hutan tiba kan So Anna macam eh pelik betul ni. But again dia tak kisah dia nak make sure yang dia dapat dia dapat kaut untung pada malam tu. So elok si Anna drive drive drive, drive sampai dia follow ways and akhirnya dia sampai ke destinasi yang dia nak jemput pelanggan tersebut. So bila dia dah sampai kat tempat tu Anna tengok kawasan sekeliling macam tak ada apa-apa. Anna pun jam eh tak ada rumah biar betul aku punya map ni kan. Macam tak betul lah kan dan tiba-tiba dia terdengar ketukan dekat tingkap kereta dia tak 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 Anand terkejut lah dia, aku bayangkan tengah-tengah gelap tiba-tiba ada orang dan dia nampak seorang wanita berpakaian macam congsam macam tu aku rasa tak tak dalam cerita tu berpakaian congsam and dia macam lah, bila apa cermin tingkat kereta tu kan dia macam tunduk sikit tunduk and Anand macam terkejut lah sebab apa first thing dia sedar is that muka wanita tersebut pucat and then Anand macam nak turunkan tingkap dia macam cuak lah tapi dia turunkan sikit lah nak tanya yes how can I help you Ha, boy. So perempuan tersebut cakap ah Dia telah memanggil Grab And menunggu Untuk Grab jemput dia Yang dia tanya lah And dia, dia bagitahu lah Sekian-sekian Nombor kereta everything all So Anand cakap ah, Yes tu saya lah ah, Boleh lah naik kan So perempuan tersebut pun naik di belakang. So Anand pun elok perempuan tersebut dah masuk and Anand pun cakap okey lah nak mulakan perjalanan dia lah. So tengah drive tu Anand tanya lah soalan ah, Ma'am, ah you dari mana? Tertiba muncul kat area tak ada rumah tak ada apa. Dan perempuan tu cakap oh ada dalam hutan tu ada dia kena masuk dalam sikit. Ah, ha, tapi saya tak nak you masuk dalam sangat takut you sesat so saya tunggu dekat luar jalan lah. Dan Anand pun cakap ah, eh takkan you keluar sorang-sorang tak bahaya ke? Dan perempuan tu bercakap, oh tak bahaya. Uh, selalunya malam area jalan sini tak ada orang lalu. Dan Anand pun macam, ha? Huh? tak ada orang lalu. Dan kita nak pergi mana ni? Dan perempuan tersebut pun cakap, oh dia nak dia nak pergi melawat salah seorang ahli keluarganya yang sedang dalam keadaan yang sakit so Anan pun fikir tengok waktu pun mungkin boleh jadilah ada orang sakit tengah tengah malam and everything all so Anan pun tanyalah oh you you memang suka eh pakai baju tradisional macam ni baju congsam you everything all dan perempuan tu just hanya pandang dekat cermin belakang tu and just anggukkan kepala dia dan Anan pun okeylah lah maybe uh, dia better senyap lah jangan tanya apa-apa soalan dah so dia pun teruskan perjalanan dia Okay. And perjalanan daripada tempat di mana dia jemput wanita tadi tu sampailah ke kau uh, tempat yang uh, nak, nak drop off tu lebih kurang dalam sejam macam tu lah. Oh, so jauh lah. Memang jauh lah cerita dia. So, sambil sambil dia, dia tengah drive everything all. Then, tiba-tiba dia terbau sesuatu yang amat harum. Then, dia macam, ush, wangi pula tiba-tiba ni -tiba, kan. Then, dia pandang cermin belakang dia. And, dia nampak perempuan tu seperti macam pandang kat luar lah pandang kat luar and macam muka dia macam tak ada ekspresi langsung tau dan lepas tu pas dah berapa minit lepas tu dan tiba-tiba Anun terbau satu bau yang agak busuk tau kan so Anun pun fikir eh dia ni kentut ke apa kan <laughs> kentut pula kan so Anun macam cakap Mem boleh tak saya buka tingkap sekejap dan perempuan tu hanya mengangguk saja so Anun nampak daripada cermin belakang tu so dia pun bukalah tingkap tu sekejap So bila buka dan lepas tu dia dah rasa macam bau tu dah tak ada dan dia pun tutup tingkap and continue perjalanan dia. So tengah-tengah drive everything all ialah boring kan tengah-tengah malam semua melainkan lah muzik yang dimainkan oleh radio so Anand pun just kadang nak try bual-bual kosong yang betul lah tanya uh, umur berapa nama siapa and everything all perempuan tu hanya cakap oh umur dia 30 tahun kan umur 30 tahun tapi tak bagi tahu nama uh, tu yang pelik tu oh. tapi Anand boleh je tengok dekat grab ni siapa nama username tu tapi pada waktu yang sama dia tengah drive kan tempat pula gelap so dia tak beranilah nak tengok phone pada waktu yang sama kan nak check nama semua kan accident tak jadi apa kan so Anand pun continue lah perjalanan dia so lepas dalam setengah jam macam tu Anand pun sampai ke tempat destinasi yang seperti yang ditunjukkan dalam aa, Grab punya ni lah so lepas dah selesai dia pun bagi tahu lah eh tempat ni pun tak ada rumah ah ma'am you betul ke you nak turun dekat sini you sorang-sorang ni dan perempuan dia cakap yes I nak turun dekat sini jangan risau aa, tak ada apa-apa yang akan berlaku Just make sure that Bila you balik Jangan tengok belakang tu je Pesanan Daripada Perempuan tersebut and Anand pun cakap Jangan pandang belakang Ay, Apa benda ni Okay lah Fine lah Whatever lah So, perempuan tersebut Tak membayar um, Duit melalui uh, Apps tu Okay, time tu Grab kan kau boleh bayar Guna app Apa uh, Boleh bayar Guna cash semua kan So, perempuan tu pun Bagilah duit Dekat Anand Anand pun terima And kira everything all And bagilah Uh, apa bagi baki dia balik dekat perempuan tu so okay fine lepas tu Anand pun drive tapi Anand walaupun dia ingat nasihat yang diberikan oleh wanita tersebut Anand macam ada satu benda yang terdetik dekat hati dia yang dia macam nak pandang belakang lah. so at that moment Anand tak fikir ah apa je pun kan so Anand pun pandang lah belakang elok Anand pandang belakang apa dia nampak is that perempuan tadi yang turun daripada kereta dia Tiba-tiba macam terapung ke atas lah, macam sah. Lepas tu dia nampak macam ada satu signboard yang tulis something lah. Dia tak nampak, dia tak apa-apa jelas. And lepas tu Anand macam apa benda yang dia dah nampak kan. So Anand apa lagi cepat-cepat pecut keluar lah dari kawasan tersebut. So everything end up okay. Tak ada apa-apa lah. Alright. So Anand keluar lah dari kawasan tersebut. So keesokan paginya. Okay. Anand macam terdetik macam nak tahu kawasan tersebut pada waktu siang tau apa yang ada dekat kawasan tersebut so at the same time Anand pun decide untuk pergi ke kawasan yang mana dia jemput uh, penumpang dia tu lah so bila Anand sampai dekat situ one thing yang dia sedar tempat tersebut tak ada rumah apa pun memang hutan je and walaupun yang perempuan tu cakap kalau dia masuk dekat kawasan hutan tersebut akan ada rumah tak ada jalan untuk masuk ke kawasan tersebut Anand dan Jemah lah. dia dah macam apa benda yang aku jemput semalam kan so Anand pun decide untuk continue perjalanannya ke tempat destinasi yang perempuan tu tulis so bila sampai ke destinasi kan aku cakap tadi yang Anand serempak dengan satu signboard tu kan signboard tersebut merupakan signboard jerat Cina nah no, member apa lagi dah macam Jemah And Memang betul, lepas dia pas sahaja signboard tersebut, apa dia nampak adalah kawasan jerat Cina. And member dah mengelabah lah, member dah tahu dia bukan jemput penumpang semalam, dia dah jemput hantu. So Anand pun dah macam, alamak apa benda. Dan baru Anand teringat, dia terima duit daripada perempuan tersebut. And bila dia buka laci dan apa yang tempat kereta tu kan tempat simpan barang semua mana so ana simpan duit dekat situ bila dia buka and bila dia check rupanya apa yang diberikan bukan duit dia rupanya benda tu daun-daun keringnya tak ada apa tak ada duit tak ada apa and member dah bagi baki pula kan so member dah jam lah alamak aku dah kena game bukan kena game dengan manusia kena game dengan hantu tu pula tu and apa yang menggerunkan is that pemandangan yang terakhir yang pemandangan <laughs> amboi cantik betul pemandangan dia last benda yang dia nampak sebelum dia caw malam tu is that dia nampak perempuan tersebut terapung ke atas lah. yes pada waktu itu memang dia malah nak fikir banyak sebab dah lewat malam and dia mungkin fikir oh dia dah penat mungkin nampak benda lain and lepas dia dah pergi dekat kawasan tersebut memang dia dah confirm apa yang dia nampak merupakan hantu So end up lepas insiden tersebut Anand macam tak boleh nak percaya apa yang dah berlaku So disebabkan dia rasa takut untuk nak jemput dah pelanggan pada waktu malam Anand decide demi keselamatan dia Dia tak nak buat dah grab tengah-tengah malam Dia decide untuk stop and dia nak fokus 100% dekat pelajaran dia lah So yes Macam aku banyak jugalah Aku dengar pengalaman atau cerita-cerita Berkenaan dengan Uh, pemandu grab, taksi and also dulu ada satu insiden yang pasal food panda tu yang diorang uh, dapat terima pesanan ataupun terima order untuk hantar food, uh, untuk hantar makanan ke satu tempat ni end up tak ada orang pun dekat situ kan so and bagi aku benda tu semua yelah dia bukan satu dua cerita je yang kita pernah dengar banyak lagi cerita-cerita macam tu kan yang tu sekarang pun dah modern lah. Dia bukan hanya takutkan kita macam-macam tua. Dah pandai lah guna apps, pandai guna Grab, YouTube, Facebook, Instagram. Kita tak tahu. Kan? Mungkin kot-kot dekat YouTube ada juga makhluk-makhluk yang tak diingini. Yang sedang uh, yang sedang apa uh, subscribe ke apa. Amboi macam tu sekali eh. Uh, so kita tak tahu. Alright. So kita hidup dalam dunia ni bermacam-macam benda lah ada dengan kita. Okay? Bukan kita saja manusia. Yes, obviously adalah binatang and obviously adalah makhluk yang lagi satu yang kita tak nampak dengan mata kasar kita. Alright, so aku harap korang terhibur dengan kisah yang aku kongsikan pada hari ini. Aku tak tahu sama ada kisah pada hari ini seram ke tak bagi korang. Ha, korang bolehlah drop dekat komen kat bawah and share pendapat korang berkenaan dengan kisah yang aku kongsikan pada hari ini. Bagi aku, yes, mungkin dia bukanlah seram tahap yang hardcore punya seram. Tapi kalau kita berada di situasi orang pada ketika itu Seramat kan? Ha? Walaupun benda tu simple-simple je, walaupun tak ada benda yang terlalu ekstrim berlaku pada orang. Tapi still merupakan satu pengalaman yang kalau aku sendiri terkena boleh Suak juga ah. Uh. So macam aku cakap tadi pada awal video Kalau ada di antara korang yang mana nak kongsi pengalaman-pengalaman seram korang Korang bolehlah drop uh, cerita korang dekat email aku dekat bawah ni Ataupun korang boleh Kalau korang termis email ni Korang boleh pergi dekat uh, section uh, apa ni caption dekat bawah tu aku akan tinggalkan email address aku supaya korang boleh lah kongsikan Pengalaman-pengalaman seram kurang aa, dekat email aku dan insyaallah aku akan kongsikan pengalaman kurang dekat channel aku. So sekiranya kalau korang terhibur dengan kisah yang aku kongsikan pada hari ini, korang boleh tekan butang like di bawah and kepada viewers aku yang masih belum subscribe ke channel aku, korang boleh tekan butang subscribe and jangan lupa bell notification supaya mana-mana video aku yang aku uploadkan korang akan diberitahu terlebih awal. So sampai sini saja kisah kita pada hari ini and macam biasa nama aku Shadows and by the orders of the Shadows. Take care guys and stay safe and aku tahu minggu ni bakal cuti yang panjang cuti minggu yang panjang 3 hari cuti kan Sabtu Ahad Isnin Ah, hari, Senin. Aa, kepada korang yang mana bakal travel semua berjaga-jagalah alright di atas jalan raya semua confirm makan jam so take care and stay safe and kepada mereka yang beragama Kristian yang bakal menyambut hari Christmas aku mengucapkan selamat hari Christmas and make sure kepada korang yang main game yang mana balik kampung berjaga diri Uh, stay safe and yes enjoy enjoy tapi make sure yang diri korang pun terlindung daripada segala benda yang tak diinginilah alright so sehingga kita berjumpa lagi di konten akan datang nama aku shadows stay safe stay healthy assalamualaikum